mana phosphorus cycle ini di dalam silibus kita minta untuk illustrate. So anda kena faham agak mendalam mengenai phosphorus cycle dan perkara tersebut mungkin kurang di-emphasiskan semasa di sekolah dahulu. Jom kita bincang sama-sama phosphorus cycle. So saya akan menggunakan gambar raja ini untuk menerangkan beberapa perkara yang sangat penting untuk phosphorus cycle. Okey, so sebelum itu, apa kepentingan phosphorus ini? So dia mempunyai kepentingan biologi yang sangat penting. Itu kita jumpa fosforus ini di dalam beberapa perkara. Contohnya di dalam DNA kita ada fosfat. Dalam nucleic acid kita pun ada fosfat juga. Dan dalam kita punya lipid kita ada fosfolipid. Dan dalam kalsium kita ada kalsium fosfat di dalam bone and teeth. So penting jugalah fosforus ini untuk digunakan oleh manusia ataupun organism-organism yang ada. Alright. So phosphorus cycle ini adalah satu proses yang sangat slow. Okey. Kenapa? Sebab most of phosphorus in nature exists in the form of phosphate ion. So maksudnya perkara yang maksudnya agak sukar untuk kita regenerate ataupun tukar dia kepada satu komponen yang berbeza. Di mana phosphorus ini adalah limiting nutrient, di mana the nutrient that is in shorter supply and puts a limit on growth, and this is particularly true for aquatic and freshwater ekosistem. So ini perkara yang sangat kata boleh menyebabkan ada kita punya freshwater ekosistem dan juga aquatic kita kurang kata phosphorus. Okey, sebab tidak cukup phosphorus di dalam air freshwater ataupun air laut. Okey, so kita akan tengok beberapa proses yang pertama yang penting. Yang pertama sekali adalah kita panggil sebagai aerosol. So bila sebut aerosol ini adalah dia proses yang berlaku di udara lah. Okey, so di mana kita berlakunya pelepasan fosfat ataupun fosforus tersebut yang di dalam batu ini terhasilnya daripada volcanic ash. Okey, ataupun mineral dust yang di mana dia akan tersebar masuk ke dalam tanah ataupun ke dalam air. So kalau anda pernah tahu ada satu letusan gunung berapi yang berlaku pada tahun 2010 di kawasan Iceland, tak silap saya nama dia Ivajakol. So apa yang berlaku adalah dia melepaskan kata banyak volcanic ash ini menyebabkan kapal terbang satu Europe tidak boleh terbang. Okey, so kamu kena ingat dalam kata di volcanic ash tadi ada mineral dust yang di mana mineral dust tersebut berbahaya kepada kapal terbang. Itu yang pertama untuk aerosol untuk fosfat ini. Yang kedua adalah kita bagi sebagai weathering of rocks. So bila sebut kita weathering of rock ni, weathering ni kita refer kepada cuaca, rocks ini kita refer kepada batu. So kalau kita tengok ke tempat ini contohnya, ini adalah Cliff of Moher di Ireland. So apa yang berlaku adalah ini adalah kawasan pantai dekat Cliff of Moher itu tersebut, di mana apa yang berlaku adalah bila berlakunya proses ribut, panas, kering, ribut lagi. So apa yang berlaku adalah batu-batu tersebut tak akan terhakis dan dia spread kepada tanah ataupun leach masuk ke dalam air ataupun air laut tu tadi. Ini kita bagi sebagai weathering of rocks. Seterusnya adalah kita juga fosfat tersebut yang berada di dalam tanah dan di dalam air, ini adalah inorganik dan di mana dia datang daripada aerosol tadi ataupun leaching of weathering of rocks tadi. Alright, so dimasuk ke dalam tanah dan air. So seterusnya apa yang berlaku adalah fosfat dalam soil dan water tu tadi, yang organik tu tadi juga boleh datang daripada kita punya fertilizer. Fertilizer. So bila fertilizer ini diriliskan masuk ke dalam air, so apa yang berlaku adalah kita punya aquatic organism akan menggunakan fosfat yang ada. Di mana bila dah dipakai oleh ikan atau aquatic organism, so dia masuk ke dalam organic compound. So fosfat di dalam organic compound tersebut so akan diabsorb oleh animal ataupun tumbuhan down to the food chain yang ada. So algae, mungkin fosfat itu digunakan algae ataupun digunakan ikan dimakan oleh kita reput masuk dalam tanah balik. So apa yang akan berlaku adalah fosfat tersebut akan digunakan di dalam nucleic acid kita ataupun di dalam DNA kita, di mana kita boleh gunakan dalam proses seterusnya. Yang kelima yang kita boleh sebagai decomposition and leaching. So bila satu mayat mereput, satu haiwan mereput, ikan mati ke apa, so kita akan return the phosphate into the soil and water by decomposition of biomass of excretion by the consumers. So apa yang berlaku adalah decomposition tersebut akan merilis balik kita punya fosfat yang ada di dalam kita punya organism. Dan apa yang berlaku adalah dia leaching balik masuk ke dalam air ataupun tersebar di atas tanah. Seterusnya fosfat ini juga
dia in solution. Okay, so bila sebut kita in solution, phosphorus containing compound may also be carried in the surface runoff to rivers, lake and ocean where it is taken up into aquatic organism. So kita kena ingat ada juga yang di carry oleh surface runoff. Okay, surface runoff ni contohnya batu dekat dalam sungai, okay, ataupun kata dalam tanah. So fosfat tersebut akan tersebar dan digunakan oleh aquatic organism. Itu proses yang ke-6. Dan proses yang ke-7, apa yang berlaku adalah precipitate solid phosphate. Ini disebabkan oleh phosphorus containing compound from the bodies of the or waste of the marine organism sink to the floor of the ocean. They form new sedimentary layers. So apa maksud kata ayat ini adalah phosphorus yang ada, kompound-kompound tadi tersebut membentuk satu yang kita panggil sebagai sedimentary layers yang selalunya berada di floor of ocean. Okey, di mana ini boleh digunakan juga sebagai kata baja kita, dan ada juga proses yang orang akan sedut fosfat precipitate solid phosphate ini untuk digunakan sebagai baja. Dan kalau kita tunggu nature, ini kita bagi sebagai proses yang ke-8, iaitu uplifting of the rock, yang di mana apa yang berlaku adalah phosphorus containing sedimentary rocks tadi may be moved from the ocean to the land by geological process called uplift. Tapi proses ini jangan harap, sebab proses ini mengambil masa yang sangat lama, di mana mungkin melibatkan 20,000 hingga 100,000 tahun. Memang ambil masa yang lama. So sekarang ini ada juga orang transport ataupun gunakan proses yang precipitate ini untuk dikeluarkan, untuk digunakan secara direct sebagai baja. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.